Saya Iwan, 18 tahun, dan saya memiliki TikTok syndrome. Mulanya saya bermain TikTok ni untuk suka-suka je, isi masa lapang. Tapi lama-lama tu saya terus ketagih dan rasa macam ada sesuatu yang mengontrol diri saya. Saya pun tak tahu entah apa yang merasuki diri saya ni. Hingga tega kau mengkhianatiku yang tulus mencintaimu. Sorry, dah biasa. Dan lepas tu saya jumpa doktor, doktor cakap saya terkena TikTok syndrome. Mula-mula memang susahlah nak jalankan hidup ni kerana apabila buat sesuatu, saya tak dapat kawal diri saya untuk menari. Terutama semasa naik motor. Okey, saya selalu sangat terbabas naik motor. Kadang-kadang kalau saya berjalan pun saya boleh cederakan diri sendiri oleh kerana sindrom ini rosak. Saya kena makan ubat 9 kali sehari untuk membantu saya mematikan sementara jurus TikTok yang ada dalam tubuh saya. Lama-lama saya dah biasa, keluarga saya pun menerima saya seadanya. Saya pun tak boleh buat apa. Kadang-kadang saya pun menyusahkan diorang juga. Doktor sarankan saya supaya jarang-jarang bermain TikTok ataupun hentikan sekali untuk kurangkan sindrom TikTok. Jadi harapan saya kepada kawan-kawan di luar sana supaya janganlah, kalau boleh hentikanlah bermain TikTok ni, okay, sebelum anda ketagih lebih-lebih dan jadi seperti saya. Okay, kalau nak main boleh tapi kurangkan. Jangan sampai 24 jam kita main terus benda ni. Bukan apa, takut nanti kita terlupa semua benda. Jadi itu saja daripada saya. Saya harap dapat menjadi pengajaran kepada korang kat luar sana yang bermain TikTok tu, kalau boleh hentikan, kalau boleh, kalau tak boleh kurangkanlah. Takut jadi seperti diri saya. Jadi itu saja daripada saya. Semoga bermanfaat. Apa tadi tu? Lati challenge. Oh, lati challenge.